Kau boleh ke tolong Adib? Eh, boleh, boleh, boleh. Tapi tunggulah saya balik KL nanti. Apa yang saya boleh bantu, saya bantulah. Tapi kalau Adib pergi KL, dia nak buat apa? Ah, senang je. Kalau dia minat masak, dia kena ambil kos kulinari. Ha, tu basic lah tu. Dia kena masuk college ataupun universiti. Yes! Adib mesti suka. Ni lagi satu. Pakcik akan pastikan kau akan kahwin dengan Ariana. Ni, pakcik bab lah, pakcik bab. Last boleh letak ikan tu and jangan orang kata gaulkan banyak kali sebab takut hancur isi ikan tu. Ha, kan cedok kan tiga tulang je. Oh, baik. Jelah, bau sedap. Masalah apa pula nak makan? Ah, nasi dah masak belum? Ah, nasi. Ah, tak apa. Nasi tu senang je. Saya masak kan. Okey? Okey. Kau punya malas saya suruh nak masak nasi. Kau suruh pula. Iyalah. Mungkin dia masak lagi sedap nasi dia tu. Pandai pula masak. Sedap. Oh, betul lah. Ikan tu tak hancur kan? Dia masak kan hancur cakap kan? Betul-betul tak hancur. Ah ni, ah Lisa, nampak tak pasangan merpati dia sejoli? Kat mana dia orang? Eh, dia pergi teman Azman mancing dengan Pak Long. Ha? Pak Long ajak dia mancing? Ya Allah, tak boleh lah sebab Azman tu dah janji dengan Ashu nak tolong masak. Ah, sekarang ni dah lain jadinya. Pak Long kau ni mana nak kena tau. Maksud, biar je lah. Sekali-sekala Pak Long tu nak layan tetamu daripada KL. Ha? Boleh ditunjukkan sikit apa yang menarik dekat kampung kita ni. Oh, baby,